Ya, betul tu. Petugas pembersihan merupakan petugas harian hadapan yang tidak kurang pentingnya bagi memastikan pembuangan sisa domestik diurus dengan betul walaupun ketika tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP ini. Dan susulan PKP ini juga janaan sisa pepejal di Pahang menurun sebanyak 111.6 tan sehari sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan PKP berbanding sebelum ini. Purata janaan sampah yang dikutip setiap hari sebelum ini ialah 1,100 20.6 tan berbanding 1,009 tan dalam tempoh PKP. Pengarah Perbadanan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SW Corp Negeri Pahang Syahrudin Hamid bagaimanapun berkata sepanjang tempoh PKP janaan sisa pepejal di kawasan perumahan meningkat berbanding di bandar dan kawasan awam. Hasil daripada dapatan kita, daripada sisa yang masuk ke tapak pelupusan dan juga lori-lori kita ini, kita dapat dapati memang ada penurunan sikit. Memang ada penurunan bukan bukan yang ketara tetapi ada penurunan sikit mungkin ada ada faktor yang contohnya seperti seperti restoran-restoran yang telah ditutup dan juga kedai-kedai yang tidak boleh ber, apa, beroperasi sepanjang PKP ini. Namun begitu hasil dapatan kita juga kita dapati janaan di kawasan-kawasan tamu rumahan ini meningkat sebab seperti mana kita maklum dan kita ketahui orang awam tidak dibenarkan untuk keluar daripada rumah dan hanya kata keluarga sahaja yang dibenarkan keluar. Sebanyak 12 tapak pelupusan sisa pepejal bagi status operasi di Pahang dan tapak pelupusan Jabur Jerangau menerima janaan sisa pepejal paling banyak iaitu iaitu 500 tan sehari. Seramai 3,109 orang pekerja bertugas dan mereka diingatkan untuk mengawal pergerakan ketika berada di lapangan selain menjaga kebersihan seperti memakai penutup hidung dan mulut, sarung tangan serta sentiasa mencuci tangan setiap kali mengutip sisa pepejal. Dalam memastikan sisa pepejal dikutip dengan konsisten, pegawai yang bekerja dari rumah ditugaskan memantau semua pergerakan lori kutipan menerusi sistem pusat kawalan penguatkuasaan. Beliau memberitahu RTM selepas diwawancara secara langsung dalam siamat pagi Malaysia. Selaras perintah kawalan pergerakan PKP ketika ini, Jabatan Agama Islam Pahang bertindak memantau masjid, surau dan institusi agama bagi memastikan orang ramai mematuhi arahan tersebut. Ini termasuk tindakan meletakkan notis pemberitahuan kepada orang awam agar tidak berkumpul di masjid sepanjang pelaksanaan PKP. Menurut Ketua Penolong Pengarah Bahagian Penguatkuasaan... ...Jabatan Agama Islam Pahang, Adenan Mamat... ...pihaknya berpuas hati dengan kepatuhan orang ramai... ...terhadap larangan tersebut ketika ini. Dan di Negeri Pahang ini ada 632 buah masjid... ...dan 1,414 buah surau. Dan sementara penguatkuasa agama yang ada di Negeri Pahang ini... ...seramai 98 orang. Jadi daripada 98 orang ini sebahagian ditempatkan di daerah-daerah di pejabat agama Islam daerah yang tidak kurang daripada lima orang lah. Dengan pasukan mereka dengan dibantu oleh pegawai-pegawai daripada pejabat agama Islam daerah masing-masing. Alhamdulillah setakat ini semua pematuhan yang diarahkan terkawal. Tambah beliau pihaknya juga telah berbincang dengan ahli jawatan kuasa masjid untuk turut bekerjasama memastikan arahan tersebut dipatuhi. Bagi mereka yang masih ingkar, pihaknya akan merujuk kepada Polis Diraja Malaysia PDRM untuk tindakan selanjutnya. Manakala bagi pihak penguat kuasa JAIB, mereka boleh mengambil tindakan mengikut kesalahan Undang-Undang Jenayah Syariah 2013. Jika disabitkan kesalahan, boleh dikenakan denda tidak lebih RM3,000 ataupun tidak lebih 2 tahun penjara atau kedua-duanya sekali. Pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP yang bermula sejak 18 Mac lalu semestinya meninggalkan kesan kepada banyak pihak. Malah ada yang mungkin hilang mata pencarian. Selain bantuan dan inisiatif yang dilaksanakan pihak kerajaan persekutuan dan negeri, badan bukan kerajaan NGO turut memainkan peranan dalam menghulurkan sumbangan kepada mereka yang terjejas. Menurut pengurusi Handbikers Club, Datuk Fu Chek Pang, sumbangan diberikan dalam bentuk bekalan makanan harian iaitu beras, gula dan tepung. Untuk hari ini, pihak kami telah akan membeli bantuan ya dengan memperkalkan makanan keluar harian dan sumbangan pada hari ini adalah RM15,000. Pihak kami menyalurkan bantuan ini kepada UMNO dan NGO yang terlibat supaya mereka dapat menyalurkan semua bantuan ini kepada pentutur tempatan yang memerlukan bantuan ini. Tambah beliau pihaknya sebelum ini turut menghulurkan barangan keperluan kepada NGO lain untuk diagihkan kepada mereka yang memerlukan selain pengagihan kepada barisan hadapan negara. Beliau berkata demikian ketika ditemui RTM pada sesi serahan sumbangan kepada AMNO bahagian Kuantan. Setiausaha AMNO bahagian Kuantan Datuk Hasnul Hamidi Harun turut menyeru agar lebih ramai NGO tampil menghulurkan bantuan. Uh, di mana-mana NGO ataupun uh, uh, syarikat swasta ataupun uh, individu untuk turut menyumbang uh, bekalan makanan seperti ini uh, agar uh, menyahut seruan uh, kerajaan dengan bantuan yang dihulur NGO, ia sekaligus dapat meringankan beban lebih ramai individu serta isi rumah terlibat. Katanya sumbangan yang diterima akan diagihkan melalui ketua-ketua kampung dan pemimpin-pemimpin setempat. Baik, laporan itu menutup perkembangan dari negeri Tok Gajah. Patuhi perintah kawalan pergerakan, jangan keluar rumah jika tiada keperluan. Kembali semula ke Wisma Berita Angkasa Puri bersama Hidayah. Silakan.